Dalgona Coffee. Jom share cara macam mana nak buat menggunakan kopi Alfia. Jom. Bismillahirrahmanirrahim. Ni dia kita nak buat Dalgona Coffee. Bismillah. Gunakan kopi Alfia. Bismillahirrahmanirrahim. Saya masuk 2 sachet nah. Lepas tu kita buah air panas. Share lah dulu. Share banyak-banyak. Kongsi banyak-banyak kepada rakan sayang-sayang semua. Sebab apa? Bila kongsi kan tak hilang resepi ni. Tengok kita guna kopi Alfia je. Jom tengok macam mana saya buat. Bismillahirrahmanirrahim. Mula-mula masukkan air panas dalam gelas ke cawan kita. Lepas tu hampa gunalah. Ha ni. Saya guna alat ni. Saya pun tak tahu benda apa panggil ni. Okay. Ha, kalau yang ni senang sikit lah. Kalau tak ada boleh guna je. Apa nama tu orang kata apa? Tapi yang ni lebih senang lah sebenarnya sebab dia pakai bateri kan. So hampa betul-betul dia kena cepat dan juga kena apa nama tu kena sabar sat lah. Tunggu sampai betul-betul dia pekat. Dalgona Coffee ni memang sedap lah guna Alfia ni sebab kopi kita tak ada gula tambahan. Sesuai lah untuk anda yang nak berdiet, cut off gula, yang nak kurus, yang nak turunkan berat badan, sesuai sangat-sangat. Jadi kepada anda di luar sana yang ada masalah kecil mana, teringin nak minum, makan yang wire-wire ni, mari kita buat sendiri tu. Hampa tengok, semakin kembang dah. Dia kena kembang dan pekat. Tu hampa tengok tu betapa cantik tekstur dia, memang halus. Sebab tu cik suka kopi Alfia sebab dia memang halus, mulus, tulus. Jadi sesuai untuk anda yang nak berdaya. Cepat-cepat dapatkan sekarang. Yang berminat hampa boleh je hubungi CF. Tu dia hampa semakin nak menjadi dah. Okey hampa tengok CF punya benda Allah tu sampai tertarik. Ya Allah wakbar. Ha punya dahsyat. Ha tu dia pekat, likat, elok dah. Ha, macam ni jadi lah. Saya adik kakak, tuan-tuan dan perempuan macam biasa kita picit lah. 1, 2. Pasal CF nak bubuh air banyak. 3. Ha, nak buka tu air kan? Sekejap dia tak manis. Tu dah, jom kita nak letak zero dalam masakan minuman. Biasa sayang-sayang adik kakak, tuan-tuan dan perempuan. Ni dia hampa. Kita bubuh susu. Bismillah, susu sikit lah. Ha, agak-agak cukup. Kak je, jangan banyak-banyak. Lepas tu kita tuang kopi kita. Bismillah. Tengok lah. Tu, dalgona kopi tu. Oh, dia. Hampa tengok sayang-sayang Kak Jo. Tu dia pekat likat memukau. Jom kita cuba minum macam mana rasa dia. Hari ni kita buat ayak jimat apa. Jangan lupa share kat kawan-kawan juga tau. Resepi ni tu dia. Guna kopi Alfia dan zero. Siapa sangka ya. Ha, boleh menghasilkan tu dia ayak yang bismillah. Alhamdulillah sedapnya. Padu, mantap meletup. Jimat dua kano CF. Sedap doa. Jangan lupa buat dan dapatkan sekarang. Dalgona Coffee by Coffee Alfia Zero. Mantap. Bekai makan di pantai. Bismillah. Tu dia hampa buat susu. Ha ni CF nak susu banyak sikit. Dia apa buat sendiri puas hati. Kalau nak pergi beli di pantai ni berapa orang nak jual cik oi. Buat sendiri Kak Jo. Lepas tu apa lagi tuangkan kita punya dalgona. Tu dia apa. Tu dia sayangku. Masya Allah mantap. Padu. Sedap tu. Okay jimat duit apa. Untuk kita punya daging, isi daging apa semua ni kita letakkan zero juga. Tak payah banyak, hanya 1-2 titik. Bismillah. 1-2 cukup. Sebab tadi kita masukkan pasta punya sos. Dia ada masam kan. Jadi ni nak balance kan. Saya letak chili flake. Nak pedah-pedah juga. Tak maulah terlalu masam. Jadi saya letak chili flake. Baru dia spicy. Sebab saya suka makan spicy. Tu dia. Memang mantap. Bismillah, kita tuangkan bawang Holland. Kita bubuh bawang Holland. Masukkan bawang Holland. Macam kalau tak cukup chili flake, kita tambah sedikit lagi chili flake. Dia baru sedap tu. Dia spicy. Macam tu. Dia. Memang meletup dengan gabungan. Sekejap lagi kita bubuh cheese tarik. Mozzarella. Okay. Tu dia. Aroma mat. Okay. Sekejap kita nak tuang atas kita punya fries. Si air tengah duk bakar fries tu. Nampak resepi yang sedap untuk anak-anak makan. Daging kisak boleh buat. Sedap. Sedap doh.
Nanti kita bakal guna oven. Bismillahirrahmanirrahim. Kita nak masukkan daging tadi. Jujur saya cakap yang ni jangan makan selalu lah. Okay, sekali-sekala boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Masukkan. Macam tu. Sekali-sekala boleh. Sebab dia kalori memang tinggi sikit lah nak. Faham-faham lah. Okay, cara nak masak dia. Oh, lepas tu kita akan taburkan cheese. Sekejap eh. Memang jarang makan macam ni pun. Memang sangat-sangat jarang. Jadi hari ni untuk anak-anak saya buat lah. Bismillah. Kita bubuh mozzarella. Okay. Bubuh mozzarella. Bubuh banyak-banyak. Boleh tarik. Sekali-sekala tak apa. Jangan makan kerap. Okay. Tapi kita akan topping dia lagi. Sebab kita akan letak di semua dulu. Nak tengok cukup banyak mana. Okey, kita cantik-cantikkan dia lah. Macam tu. Dan kita nak pergi ke next punya yang belakang ni. Macam tu juga masukkan. Okay. Allahuakbar, bahan daging tadi lah. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Tu dia. Buat sendiri puas lah makan. Nah, walaupun hak ni mana dah makan. Si En last 2 tahun dah apa tak makan. Nah, si En memang. Yalah benda-benda macam ni kan. Kita kurang makan. Ni untuk budak-budak. Hari ni dia cuti sekolah lagi. Kita buat kat mereka. Sekejap lagi kita bubuh. Sekejap. Saya nak bubuh yang kecil ni. Okay. Bubuh yang ni punya. Ini kalau nak jual ni dalam bekas macam ni saya rasa RM15 tak lari lah. Tak tahulah kot lagi mahal. Kan? Kalau kita buat sendiri, at least puas hatilah sayang. Okay, kita nak tabung cheese dekat dia. Kecil ni pun tak murah. Barang mahal. Cheese ni saya beli dekat RM25 apa. Tu dia. Puas makan kan? Puas makan. Sayang weh. Kalau buat makan dengan si Eh ni memang si Eh bubuh banyak-banyak cheese ke apa kan. Puas makan nak buat main bagi. Okay lagi sebab ni kita nak bawa pergi makan. Hak ni nak pergi makan ramai-ramai tak pergi. Tu dia apa. Dia. Tu tak kedekut tu. Makan macam ni. Okay kita nak bakar dia lebih kurang dalam 10 minit. Api 200 darjah Celsius. Okay. So kita nak tambah lagi cheese mozzarella. Tu dia hampa. Okey. Jom siap. Okey, jom bakar. Sayang banyak dapat tu mozzarella penuh. Syukur. Bila sayangku dah siap. Jom kita nak pikelah dah. Hai hampa, nak tengok tu buat sendiri hampa. Tau. Cik tak buah pun dah dalam tu. Mana? Dalam kotak tau. Nak buah ni. Tak buah, tak buah. Tapi kau ambil tudung tu tu. Yang tu. Ha, tutup yang tu. Ni, yang ni. Ha, tutup. Ambil yang besar tu lah. Yang besar ni. Ha, ha. Bismillahirrahmanirrahim. Mai yang kita rasa tu. Mai sat rasa tu lah. Bismillah. Dia mak duit tak payah. Cik tak buah pun dah kan? Tinggal plastik tau. Kita nak makan apa? Makut pan. Ha? Adik ni, aku nak buah kereta. Alhamdulillah syukur dah sampai Tanjung Dawai. Okey, hampa kena mai dekat Kak Long Celup ni. Sedap mak hang. Hai. Tu dia hampa meriah. Tu Mak Nazwan dengan meja healingnya. Kursi healing. Oh, kursi healing oh. Tuh. Oh, makan ikan. Ikan sotong. Ikan hidup lagi. Dia apa fresh tau. Kalau ikan ni yang pun tengok fresh. Kalau apa nak tahu fresh tak fresh, tanya Najwan. Bismillahirrahmanirrahim. Mai apa. Ni kami tumpang kelok dah. Terima kasih. Sedapnya mie dia. Fresh. Ikan dia pun fresh. Sedap pun ikan fresh. Makan rotong. Apa kan? Sedap pun. Ikan bau ni yang penting. Manis lain no. Lepas tu dia tak bu garam masin tau tak nak. Sedap.
Okay. Tekok nak buka sotong apa tu satu lagi? Buka sotong plastik. Ring. Yes, buka sotong ring nah. Original sotong. Sedap. Oh, rupanya dia kata dia yang pertama kali buka. Hmm. Orang ni buat fresh no. Dekat lepon ni kat long ni. Lepon adik-adik lepon ada orang kukuh lah sekejap ni. Dalam tu ada tisu basuh. Makan mie pula. Macam-macam. Bismillah. Makan mak orang ni. Hmm. Hmm. Macam kedai mamu. Pandai-pandai-pandai. Sekejap ni. Ni bodoh pokok tu dia nak ditakak tu belakang pokok tu buat pokok Terengganu. Lazatnya. Jom kita minum Dalgona Coffee. Bismillah. Ya Allah, bawa bekal besar macam ni puas hati hampa eh. Siap ada bagi dah kat depa. Minum ayak ni, ni CF punya lah. CF buat banyak kan tadi. Alhamdulillah hampa memang sedap, sejuk, berasa elok. Ha, semua orang suka ayak kopi kita ni. Nak buat main bagi. Terbaik. Berasa elok hampa. Elok hampa. Okay, elok sakan di kedai orang. Kedai friend, friend. Bismillah. Laksa punya lah sedap sayang. Kami beli dekat Port Lepak. Mai Tanjung Dawai, hampa cari Port Lepak, hampa cari celuk-celuk kat Long. Memang recommended lah. Memang sedap sangat-sangat ampoi. Alhamdulillah, memang si apa hatilah sebab dua kali dah makan. Hari tu pertama kali makan dalam sebulan lebih. Rasa yang sama, konsisten. Ha, macam ni bermaksud kedai ni sangat best lah sebab dia menggunakan resepi yang sama. Jadi tak lari nak buat mai bagi. Ha, laksa pun jangan buat mai. Kan, kena tak kena gaya rasa lari-lari. Ha, ni memang sedap lah, recommended. Okay, dah makan kenyang semua. Jom kita pergi jalan-jalan kat pantai. Walaupun pantai Tanjung Dawai ni tak boleh mandi. Tetapi sunset dia masih cantik. Alhamdulillah. Apa sekali-sekala, mai lah jalan-jalan kot ni. Lajak mai Tanjung Dawai. Boleh beli ikan kerin, ikan masin. Kan, macam-macam apa nama tu hasil laut dijual di sini. Terima kasih. Assalamualaikum. Selamat berehat. Esok kita jumpa.